Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan mengisahkan tentang kegigihan para sahabat Rasulullah SAW. Sebelum kita menceritakan kisah sahabat, jangan lupa di subscribe, like dan komen konten ini. Kisah tentang keadilan Umar Al-Faruq atau Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir, Sa'id bin Mansur dan Al-Baihaqi dari Asy-Sya'isi, katanya telah terjadi sedikit perselisihan antara Umar radhiyallahu anhu dan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu berkata, "Lantiklah salah seorang di antara aku dan kamu." Mereka berdua mengangkat Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu sebagai penengah. Keduanya datang menemui Zaid. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata, "Kami datang kepadamu agar engkau memutuskan hukuman untuk kami." Keputusan itu dilakukan di rumahnya. Setelah keduanya sampai di rumah Zaid, Zaid menyuruh Umar radhiyallahu anhu duduk di atas ujung tilamnya. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Zaid, "Ini adalah kezaliman yang pertama yang telah engkau lakukan dalam pengadilanmu. Biarkanlah aku duduk bersama dengan lawanku dalam perselisihan ini." Lalu Umar duduk di hadapan Zaid. Mula-mula Ubay menjelaskan tuntutannya, tetapi Umar tidak membenarkan tuntutan itu. Zaid berkata kepada Ubay, "Bukankah Amirul Mukminin telah mengangkat sumpah dan aku tidak meminta pengecualian dari seorang pun?" Kemudian Umar pun mengangkat sumpah dan berkata, "Sesungguhnya Zaid tidak akan membuat keputusan kecuali masalah Umar dan masalah yang dihadapi oleh kaum muslimin dilayani dan diputuskan dengan sungguh-sungguh." Dalam riwayat Ibnu As-Sakir dari Sa'si radhiyallahu anhu, Umar bin Al-Khattab dan Ubay bin Ka'ab telah berselisih mengenai penebangan pohon-pohon kurma. Ubay menangis dan berkata, "Apakah ini terjadi pada masa pemerintahanmu ya Umar?" Maka Umar pun berkata, "Ambillah seseorang sebagai penengah dalam perselisihan ini." Maka mereka mengangkat Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu sebagai penengah. Mereka pun pergi menemui Zaid dan dinyatakan hadis sebagaimana dalam Kanzul Umar. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dari Zaid bin Aslam, katanya, Abbas bin Abu Abdul Muttalib mempunyai sebuah rumah yang berdekatan dengan Masjid Madinah. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Abbas, "Juallah rumahmu itu kepadaku." Dengan membelinya, Umar merencanakan akan memperluas masjid itu. Tetapi Abbas tidak mahu menjual rumahnya kepada Umar radhiyallahu anhu. Maka Umar radhiyallahu anhu pun berkata, "Hadiahkanlah itu kepadaku." Abbas juga tidak ingin menghadiahkannya kepada Umar radhiyallahu anhu. Maka Umar pun berkata kepada Abbas, "Jika demikian, angkatlah seorang lelaki yang akan menjadi penengah di antara kita berdua." Lalu mereka pun mengangkat Ubay bin Ka'ab sebagai penengah untuk menyelesaikan perselisihan itu. Ubay berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Aku berpendapat bahawa engkau tidak boleh mengeluarkannya dari rumahnya tanpa kerelaannya." Umar berkata, "Adakah engkau berpendapat bahawa keputusanmu ini didapati dalam kitab Allah dan sunnah Rasulullah SAW?" Ubay bin Ka'ab berkata, "Aku mendapatinya dalam sunnah Rasulullah SAW." Lalu Umar bertanya, "Apakah itu?" Ubay berkata, "Sesungguhnya aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Sulaiman bin Daud alaihissalam ketika membangun Baitul Muqaddis, ia mendapati sebuah dinding yang selalu roboh setiap kali dibangun. Maka Allah mewahyukan kepadanya agar jangan membangun masjid itu di atas tanah milik seseorang sehingga ia rida dengannya." Mendengar keterangan itu, Umar pun menarik diri dari perselisihan itu, sementara Abbas memperluas masjid itu dengan menyerahkan rumahnya.
Dikeluarkan oleh Abdul Razak juga dari Sa'id bin Musayyib, katanya, Umar radhiyallahu anhu merencanakan untuk mengambil rumah Abbas bin Abdul Muttalib untuk perluasan masjid. Namun Abbas enggan menyerahkannya kepada Umar radhiyallahu anhu. Umar berkata, aku tetap akan mengambilnya. Abbas pun berkata, jika demikian maka angkatlah Ubay bin Ka'ab sebagai penengah di antara kita untuk menyelesaikan masalah ini. Umar berkata, ya, aku setuju. Maka keduanya meletakkan masalah itu di tangan Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Allah telah mewahyukan kepada Sulaiman bin Daud alaihissalam agar membangun Baitul Maqdis. Tanahnya merupakan tanah yang dimiliki seorang lelaki, lalu beliau membelinya dari lelaki itu. Ketika Sulaiman alaihissalam memberikan bayaran kepada lelaki itu pun bertanya, apakah bayaran yang engkau tunaikan kepadaku lebih baik daripada sepetak tanah ini? Jawab Sulaiman, tanah yang aku ambil darimu lebih baik. Lelaki itu pun berkata, kalau begitu aku tidak mau menjual tanah ini. Kemudian Sulaiman membeli tanah itu dengan harga yang lebih mahal dari semula. Namun lelaki itu tidak mau menjualnya walaupun seharga 2 atau 3 kali. Karena itu Sulaiman berkata, aku akan membeli tanah ini darimu dengan harga yang lebih tinggi lagi. Aku membelinya atas keputusanmu dan janganlah bertanya kepadaku yang manakah yang lebih baik. Lalu Sulaiman pun membeli tanah itu dengan harga yang ditetapkan lelaki itu. Lelaki itu menetapkan harga tanah itu 12.000 karat emas. Namun Sulaiman merasakan harga itu terlalu tinggi untuknya. Maka Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepadanya, jika kamu memberikan kepada lelaki itu dari yang kamu miliki, maka kamu lebih mengetahuinya. Jika kamu memberikan lelaki itu dari rezeki yang kami karuniakan kepadamu, maka berikanlah kepadanya sehingga ia berpuas hati. Lalu Sulaiman pun melakukannya. Kata Ubay, oleh kerana itu aku berpendapat bahawa Abbas lebih berhak atas rumahnya hingga ia rida. Abbas pun berkata, apabila engkau memutuskan hukuman yang berat kepadaku, maka aku menyerahkan rumah ini sebagai sedekah untuk kaum muslimin. Sebagaimana dalam Kanzul Umal, dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dan Ibnu As-Sakir dari Salim bin Abu Ad-Nadir dengan panjang lebar. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dan Al-Baihaqi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, katanya, adikku Abdul Rahman dan Abu Saru'ah telah meminum arak di Mesir pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu hingga mereka mabuk. Pada keesokan harinya mereka berdua pergi menemui Amru bin Al-As radhiyallahu anhu yang menjabat gubernur di Mesir. Mereka berkata kepadanya, sucikanlah kami kerana kami telah mabuk kerana minum keras yang telah kami minum. Ibnu Umar berkata, adikku telah memberitahuku mengenai hal itu. Kata Ibnu Umar, masuklah, biarlah aku terangkan bagaimana untuk membersihkan dirimu, dan aku tidak mengetahui bahawa mereka telah berjumpa dengan Amru. Kemudian adikku memberitahuku bahawa ia telah memberitahu Amir tentang perkara ini. Aku pun berkata kepadanya agar jangan mencukur kepalanya di depan khalayak ramai, dan kepada adikku ia berkata, masuklah ke dalam rumah, biarkan aku mencukur rambutmu. Adalah menjadi kebiasaan pada zaman itu, jika mereka melakukan perbuatan seperti itu, rambut mereka akan dicukur bersama dengan denda yang dikenakan ke atas mereka. Kemudian masuk ke dalam rumah, aku pun sendiri yang mencukur kepala adikku. Kemudian Amru meratan mereka. Ketika Umar bin Al-Khattab diberitahu mengenai kejadian itu, ia menulis surat kepada Amru bin Al-As radhiyallahu anhu, antarkanlah Abdul Rahman kepadaku dengan menaiki seekor unta. Amru pun menghantar pulang Abdul Rahman. Ketika Abdul Rahman sampai di Madinah, Umar merotannya dan memberinya hukuman yang berat berdasarkan hukum mereka berdua. Selepas Abdul Rahman menerima hukuman rotan, ia masih berkesempatan hidup selama sebulan. Kemudian ia pun meninggal dunia. Maka orang-orang menyangka bahawa ia meninggal dunia disebabkan hukuman rotan oleh Umar itu.
Namun sesungguhnya ia tidak mati disebabkan hukum rotan Umar itu. Sebagaimana dalam Kanzul Umal sanadnya sahih, dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Aslam dari Amru bin Al-As radhiyallahu anhu dengan panjang lebar sebagaimana dalam Mutakab Al-Hanz. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dan Al-Baihaqi dari Al-Hasan katanya, Umar mengirim utusannya kepada seorang wanita yang telah kehilangan suami sejak sekian lama. Umar radhiyallahu anhu kemudian sekali lagi, Umar radhiyallahu anhu menyuruh seseorang memanggil wanita itu dan berkata kepadanya, taatilah suruhan Umar. Maka wanita itu pun keluar dari rumahnya dalam ketakutan. Dalam perjalanan wanita itu kesakitan akan melahirkan. Lalu ia masuk ke dalam sebuah rumah dan melahirkan anaknya di sana. Bayi yang dilahirkannya itu hanya sempat menangis 2 kali, setelah itu meninggal dunia. Umar radhiyallahu anhu berunding dengan sahabat-sahabatnya berkenan dengan wanita itu. Beberapa orang sahabat berkata, kamu tidak bertanggungjawab atas apa yang telah terjadi padanya kerana kamu hanya menunjukkan kepadanya jalan yang lurus dan beradab. Ali radhiyallahu anhu hanya berdiam diri, tidak berkata apa-apa. Kemudian Umar radhiyallahu anhu menoleh ke arah Ali dan berkata kepadanya, bagaimana pendapatmu? Ali radhiyallahu anhu menjawab, sekiranya mereka memberikan pendapat berdasarkan pandangan mereka sendiri, sesungguhnya mereka telah membuat kesalahan. Jika mereka memberikan pendapat semata-mata untuk menyenangkan hatimu, mereka tidak memberikan kebaikan apa-apa kepadamu. Aku berpendapat, hendaklah kamu memberikan ganti rugi kepada wanita itu kerana ia keluar dari rumahnya kerana malu dan ia telah meninggalkan bayinya di tanah dan mati disebabkan terlalu takut kepadamu. Oleh kerana Umar radhiyallahu menyuruh Ali supaya memungut denda itu dari kaum Quraisy kerana ia telah membuat kesalahan. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Atta katanya, Umar bin Al-Khattab memerintahkan semua gubernurnya agar bertemu dengannya pada musim haji. Setelah mereka semua berkumpul, ia berkata kepada khalayak, wahai manusia, sesungguhnya aku tidak mengirim gubernurku untuk merampas harta-hartamu. Aku telah melantik mereka agar memastikan kamu tidak berperang satu sama lain dan membagi-bagikan harta rampasan. Maka barang siapa yang tidak dilayani demikian, hendaklah berdiri. Tiada seorang pun yang berdiri kecuali seorang lelaki. Lelaki itu berkata, ya Amirul Mukminin, gubernurmu si Fulan telah merotanku dengan 100 kali rotan. Umar pun bertanya, mengapakah ia merotanmu? Bangunlah dan balaslah. Amru bin Al-As pun bangun. Ya Amirul Mukminin, jika engkau mengambil langkah seperti ini, pasti banyak orang yang mengemukakan tuntutan mereka kepadamu dan akan menjadi kebiasaan walaupun selepas dari zamanmu. Umar radhiyallahu anhu berkata, aku pernah menyaksikan Rasulullah SAW menyuruh orang membalas atas perbuatan dirinya. Amru radhiyallahu anhu berkata, biarlah kami meredakannya. Umar radhiyallahu anhu pun berkata, kamu boleh melakukannya. Lalu mereka pun setuju untuk membayar ganti rugi sebanyak 200 dinar, iaitu 2 dinar untuk setiap kali rotan. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Rahawiyah dalam Mutakab Al-Kanz. Dikeluarkan oleh Ibnu Habul Hakam dari Anas radhiyallahu bahwa seorang lelaki penduduk Mesir menemui Umar bin Al-Khattab radhiyallahu dan berkata, ya Amirul Mukminin, aku berlindung kepadamu dari si penzalim. Umar berkata, aku memberi perlindungan itu kepadamu. Lelaki itu berkata, aku telah berlomba lari dengan anak Amru bin Al-As dan aku telah memenangkannya. Tetapi ia telah merotanku dengan cambuk sambil berkata, aku adalah anak lelaki orang yang mulia. Kemudian Umar radhiyallahu menulis surat kepada Amru radhiyallahu memerintahkan supaya datang bertemu dengannya bersama dengan anaknya. Setelah mereka sampai, Umar radhiyallahu berkata kepada lelaki dari Mesir itu, ambillah cambuk itu dan cambuklah ia. Lalu lelaki itu memukul anak Amru dengan cambuk itu. Kata Anas radhiyallahu, lelaki itu pun merontak. Lelaki itu merotan anak lelaki Amru dengan cambuk di tangannya. Demi Allah, ia telah memukulnya dan kami sangat suka jika ia terus merotan anak lelaki Amru itu.
Sebelum sempat lelaki itu berhenti meronta anak itu, kami berharap biarlah ia berhenti dari merontanya. Kemudian Umar radhiyallahu anhu berkata kepada lelaki itu, sekarang kamu rotani pula Amru. Lelaki itu berkata, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya anaknya lah yang telah merotaniku dan aku telah membalasnya. Maka Umar pun berkata kepada Amru, engkau telah memperhambakan manusia, sedangkan ibumu telah melahirkan kamu sebagai orang yang merdeka. Ia menjawab, ya Amirul Mukminin, aku tidak mengetahui perkara ini kerana ia tidak datang menemuiku. Dikeluarkan oleh Ibnu Ajarir dari Yazid bin Abi Mansur katanya, telah sampai ke pengetahuan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu bahawa seorang lelaki yang dipanggil Adriyas telah dibawa menemui gubernurnya yang dilantik di Bahrain, iaitu Ibnu Jarud atau Ibnu Abi Al-Jarud. Tuduhan yang dikenakan atas lelaki itu ialah ia telah menulis surat kepada musuh dan berkeinginan untuk menyertai mereka. Karena itu gubernur telah memerintahkan agar ia dipancung. Ketika ia hampir dipancung, ia berkata, ya Umar, ya Umar. Umar radhiyallahu menulis surat kepada Ibnu Jarud memerintahkan supaya membawa lelaki itu bertemu dengannya. Lelaki itu datang bersama-sama dengan Ibnu Jarud. Umar duduk berhadapan dengan mereka, sedang di tangan terdapat sebatang tombak. Ibnu Jarud pun masuk menemui Umar, lalu Umar menarik janggutnya dan berkata kepadanya, Adriyas, aku hadir di sini. Adriyas, aku hadir di sini. Ibnu Jarud pun berkata, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya ia telah menulis surat kepada musuh yang memberitahu mereka mengenai rahasia ketentaraan kaum muslimin dan berencana untuk menyertai mereka. Umar radhiyallahu pun menyanggah Ibnu Jarud, kamu ingin membunuhnya semata-mata karena ia baru berencana untuk menyertai mereka. Berapa banyak di kalangan kita yang tidak berangan-angan untuk melakukan kejahatan? Jika tidak menjadi sunnah, pasti aku akan membunuh kamu. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Zaid bin Wahab katanya, Umar keluarlah dengan meletakkan kedua tangannya di atas telinganya dan berkata, wahai orang-orang yang memanggilku, aku datang. Wahai orang-orang yang memanggilku, aku datang. Orang-orang pun bertanya apa yang terjadi padanya. Seseorang berkata telah sampai padanya utusan dari gubernur-gubernurnya memberitahunya bahawa terdapat sebuah sungai yang menghalangi di antara pasukan tentara muslimin. Mereka tidak mendapatkan sampan untuk menyerangi sungai itu. Maka pemimpin mereka berkata, carilah seorang lelaki yang bisa mengukur kedalaman sungai ini. Seorang lelaki tua dibawa untuk masuk ke dalam sungai ini agar mengetahui dalamnya sungai itu. Lelaki itu berkata, aku takut dengan dinginnya air sungai ini. Tetapi pemimpin itu memaksa lelaki tua masuk ke dalam sungai. Lalu lelaki itu pun masuk ke dalam sungai itu dan tidak dapat menahan dinginnya air sungai itu. Maka ia berteriak, ya Umar, ya Umar. Tidak lama kemudian ia pun tenggelam dan mati lemas. Ketika Umar radhiyallahu diberitahu mengenai kejadian itu, ia menulis surat kepada pemimpin pasukan tentara itu supaya kembali menemuinya. Pemimpin pasukan tentara itu kembali ke Madinah dan tinggal untuk beberapa hari. Namun demikian, ia tidak berkesempatan untuk bertemu muka dengan Umar radhiyallahu. Begitulah yang sering dilakukan oleh Umar apabila sangat marah dengan seorang pemimpin atau gubernur. Kemudian Umar radhiyallahu memanggil pemimpin pasukan tentara itu supaya bertemu dengannya. Ia bertanya kepada pemimpin itu, apakah yang terjadi kepada lelaki tua yang telah engkau bunuh itu? Pemimpin itu menjawab, ya Amirul Mukminin, aku tidak berniat untuk membunuhnya. Kami tidak mempunyai apa-apa untuk menyerangi sungai itu dan kami ingin tahu kedalaman sungai itu. Kami telah membuka tempat sekian dan tempat sekian. Umar radhiyallahu berkata, sesungguhnya lelaki muslim itu lebih aku sukai daripada semua kemenangan dan pembukaan kota yang kau lakukan. Jika tidak takut akan menjadi sunnah, pasti aku akan membunuhmu. Bayarlah ganti rugi kepada keluarga lelaki itu dan pergilah. Aku tidak mahu melihatmu lagi. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Jarir bahawa seorang lelaki bersama dengan Abu Musa radhiyallahu, mereka telah memperoleh harta rampasan.
Maka Abu Musa memberikan bagian lelaki itu kepadanya, tetapi tidak mencukupi. Lalu lelaki itu tidak mahu menerimanya kecuali seluruh jumlah yang menjadi hak bagiannya. Maka Abu Musa merontanya sebanyak 20 kali rotan dan mencukur rambutnya. Lelaki itu mengumpulkan rambutnya yang telah dicukur itu lalu pergi menemui Umar radhiyallahu anhu. Ia mengeluarkan rambut dari kantungnya dan memukul dada Umar dengan rambut ini. Umar pun bertanya kepada lelaki itu, "Apa yang terjadi kepadamu?" Maka ia pun menceritakan kisahnya kepada Umar. Umar radhiyallahu anhu menulis surat kepada Abu Musa radhiyallahu anhu, "Kesejahteraan di atas kamu, amma ba'du. Sesungguhnya si fulan bin si fulan telah memberitahu mengenai perkara sekian. Jika kamu melakukan demikian itu, mencukur rambut lelaki itu di hadapan khalayak ramai, maka hendaklah kamu duduk di depan mereka agar ia dapat mencukur rambutmu dan sebaliknya. Jika kamu mencukur rambutnya secara sembunyi, maka hendaklah lakukan demikian pula biar si fulan itu dapat melakukan seperti yang kamu lakukan kepadanya." Ketika lelaki itu menyerahkan surat Umar radhiyallahu anhu kepada Abu Musa, lalu Abu Musa pun duduk agar lelaki itu dapat membalas atas tindakannya tempoh hari. Akan tetapi lelaki itu berkata, "Aku maafkan engkau kerana Allah." Dikeluarkan oleh Ibnu Asakir dari Al-Harmawi katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu menulis surat kepada Fairuz ad-Dailami radhiyallahu anhu, "Amma ba'du, kesibukan kamu memakan isi buah kurma dengan madu telah melalaikan kamu dari melaksanakan tugasmu. Datanglah kepadaku segera setelah kamu menerima suratku dengan berkat Allah dan berjuanglah kamu di jalan Allah." Fairuz pun tiba di hadapan Umar radhiyallahu anhu. Ia terlambat meminta izin dari Umar radhiyallahu anhu untuk masuk menemuinya. Ketika ia masuk, para pemuda Quraisy pun mengerumuninya. Maka Fairuz mengangkat tangan lalu memukul hidung salah seorang pemuda Quraisy itu. Pemuda Quraisy itu pun datang menemui Umar radhiyallahu anhu dengan hidung yang berdarah. Umar radhiyallahu anhu bertanya kepadanya, "Siapakah yang memukulmu?" Pemuda itu menjawab, "Fairuz." Sementara pemuda itu masih berdiri di ambang pintu, Umar radhiyallahu anhu pun bertanya kepada Fairuz, "Apa yang telah kamu lakukan, ya Fairuz?" Fairuz pun menjawab, "Ya Amirul Mukminin, aku adalah gubernur engkau dan engkau telah menyuruhku untuk datang menemuimu melalui sepusuk surat. Kami tidak menulis sepotong surat pun kepada pemuda itu. Engkau telah mengizinkanku untuk masuk menemuimu sedangkan engkau tidak memberikan kepada pemuda itu suatu izin. Tapi pemuda itu mencoba memotong jalan dengan mendahuluiku. Oleh kerana itu Umar radhiyallahu anhu menyuruh pemuda itu untuk membalas tindakan Fairuz. Fairuz bertanya kepada Umar radhiyallahu anhu, "Apakah ini begitu penting?" Umar menjawab, "Ya." Mendengar keputusan dan perintah Umar radhiyallahu anhu itu, Fairuz pun berlutut agar pemuda itu dapat melakukan pembalasan. Sementara itu Umar radhiyallahu anhu berkata kepada pemuda itu, Tunggu dulu wahai pemuda. Biarkanlah aku menceritakan kepadamu mengenai satu kisah yang telah aku dengar dari Rasulullah SAW. Pada suatu pagi, Baginda bersabda, Al-Aswad Al-Asani yang telah mengaku menjadi Nabi telah dibunuh malam kemarin. Ia telah dibunuh oleh seorang hamba Allah yang saleh, Fairuz Al-Dalami. Kemudian Umar bertanya kepada pemuda itu, "Masihkah kamu ingin membalasnya setelah kamu mendengar kisah dari Rasulullah SAW ini?" Pemuda itu pun berkata, "Aku memaafkannya setelah engkau memberitahuku mengenai dirinya." Fairuz berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Apakah maaf yang telah diberikan kepadaku melepaskanku dari masalah ini?" Kata Umar radhiyallahu anhu, "Ya." Fairuz berkata, "Maka saksikanlah bahawa pedangku, kudaku dan 30 dirham dari hartaku akan aku hadiahkan kepadamu." Umar radhiyallahu anhu pun berkata, "Maaf, yang kau dapatkan telah menyebabkan engkau memperoleh ganjaran dan harta yang banyak sekali, ya saudara Quraisy." Dikeluarkan oleh At-Tabrani di dalam Al-Awsat, Ibnu Asakir dan Al-Baihaqi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu katanya, seorang hamba perempuan datang menemui Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ia berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Tuanku telah menuduhku melakukan zina."
kerana ia telah memaksaku duduk di dekat api sehingga kemaluanku terbakar. Umar radhiyallahu berkata kepadanya, adakah tuanmu telah melihat kamu melakukan zina? Hamba itu berkata, tidak. Umar bertanya lagi, apakah kamu telah membuat pengakuan di hadapannya? Hamba itu menjawab, tidak. Umar berkata, panggillah lelaki itu. Setelah melihat lelaki, tuan hamba perempuan itu, Umar radhiyallahu pun bertanya kepadanya, adakah kamu mengazabnya dengan azab Allah? Lelaki itu menjawab, ya Amirul Mukminin, aku merasa curiga dengan hamba perempuan itu. Umar radhiyallahu bertanya kepadanya, adakah kamu melihatnya melakukan zina? Ia menjawab, tidak. Umar radhiyallahu bertanya lagi, apakah ia telah mengaku melakukan zina? Lelaki itu menjawab, tidak. Umar radhiyallahu berkata, demi dia yang memegang nyawaku di dalam tangannya, aku tidak mendengar Rasulullah SAW bersabda bahawa seorang hamba tidak boleh menuntut balas terhadap tuannya dan seorang anak terhadap bapaknya. Aku pasti akan menghukum kamu. Kemudian Umar radhiyallahu memerintahkan supaya lelaki itu dihukum rotan sebanyak 100 kali. Ia berkata kepada hamba perempuan itu, sekarang kamu bebas, kamu adalah hamba suruhan Allah dan Rasulnya. Sesungguhnya aku bersaksi bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, barang siapa yang dibakar ataupun dicincang, maka ia adalah merdeka dan ia adalah hamba Allah dan Rasulnya. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Makul bahwa Ubadah bin Anas Samit radhiyallahu anhu memanggil seorang nabati, iaitu seorang petani Sam, dan menyuruhnya supaya memegang tali tunggangannya di dekat Baitul Maqdis. Ia memerintahkan lelaki itu supaya jangan bergerak, tetapi lelaki itu menolak, lalu Ubadah memukul kepalanya dan mencederainya. Lelaki itu pun melaporkan kejadian yang menimpa dirinya kepada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu. Umar radhiyallahu bertanya kepada Ubadah, apakah yang mendorong kamu melakukan perbuatan itu kepada lelaki itu? Ubadah menjawab, aku telah memerintahkan ia agar memegang tali tungganganku, tetapi ia menolaknya. Penolakannya itu telah menimbulkan kemarahanku. Umar berkata kepada Ubadah, duduklah kamu supaya lelaki itu dapat membalas tindakanmu itu. Zaid bin Sabit pun masuk dan berkata kepada Umar, engkau menghukum seorang hamba atau saudaramu? Maka Umar mengubah keputusan lalu memerintahkan Ubadah membayar ganti rugi kepada lelaki itu. Dikeluarkan oleh Abu Ubaid Al-Baihaqi dan Ibnu Asakir dari Sawid bin Ghaflah radhiyallahu katanya, Umar radhiyallahu telah tiba di Sam dalam salah satu ziarahnya ke sana. Seorang lelaki dari ahli kitab Yahudi mengadu kepadanya mengenai satu perkara, ya Amirul Mukminin, seorang lelaki dari kalangan kaum mukminin telah melakukan sesuatu kepadaku sebagaimana yang engkau lihat. Lelaki itu dalam keadaan kepalanya luka dan tubuhnya cedera akibat pukulan. Maka Umar radhiyallahu menjadi sangat marah, lalu berkata kepada Suhaib radhiyallahu, pergilah kamu, selidikilah siapakah yang bertanggungjawab melakukan perbuatan ini dan bawalah ia kemari. Maka Suhaib pun pergi menyelidiki, dan didapatinya orang telah melakukan perbuatan itu adalah Auf bin Malik al-Asjai radhiyallahu. Suhaib berkata kepadanya, sesungguhnya Amirul Mukminin menjadi sangat marah akibat perbuatan yang engkau lakukan ke atas lelaki Yahudi itu. Oleh kerana itu, pergilah kamu menyampai Mu'az bin Jabal radhiyallahu dan ceritakanlah masalah ini kepadanya, kerana aku takut berbuat kasar kepadamu. Selepas menunaikan salat, Umar radhiyallahu bertanya, di manakah Suhaib? Apakah kamu datang membawa lelaki itu? Jawab Suhaib, ya. Sebelumnya Auf bin Malik radhiyallahu telah menemui Mu'az bin Jabal radhiyallahu dan menjelaskan duduk perkara yang sebenarnya kepadanya. Maka Mu'az pun bangun dan berkata kepada Umar radhiyallahu, ya Amirul Mukminin, orang yang bertanggungjawab adalah Auf bin Malik. Maka dengarkanlah penjelasan mengenai perkara itu lebih dahulu agar engkau tidak mengambil tindakan yang tergesa-gesa kepadanya. Umar pun berkata kepadanya, apa yang terjadi? Auf bin Malik pun bercerita, ya Amirul Mukminin, aku telah melihat lelaki ini menyeret seorang wanita muslimah di atas keledainya. Di dalam perjalanan ia menabrak wanita itu agar jatuh, tetapi gagal berbuat demikian.
Oleh kerana itu ia pun mendorongnya, lalu wanita itu jatuh terlungkup dan pingsan. Umar berkata, bawalah kepadaku wanita itu supaya ia membenarkan apa yang telah kamu katakan itu. Aku pun pergi menemui wanita itu. Bapa dan suami wanita itu telah diberitahu mengenai apa yang telah terjadi. Lalu keduanya memarahi wanita itu kerana menyebabkan mereka merasa malu. Wanita itu berkata, aku tidak akan bersamanya Auf bin Malik radhiyallahu. Bapa dan suaminya berkata, kami akan mewakili kamu untuk menemui Umar. Kedua-duanya datang menemui Umar dan memberitahunya sebagaimana yang telah diberitahukan oleh Auf bin Malik radhiyallahu. Maka Umar menghukum lelaki itu atas perbuatannya dengan disalib. Umar berkata, kami tidak menyetujui perbuatanmu seperti ini. Kemudian ia berkata, wahai manusia, takutlah kepada Allah mengenai perkara yang di bawah tanggungjawab Muhammad. Barang siapa di kalangan mereka ahli zimmah, kafir zimmi, iaitu bukan Islam yang tinggal di dalam negara Islam, yang melakukan perbuatan seperti ini, maka ia akan terlepas dari tanggungjawab kami untuk mempertahankannya. Kata Sawid, itulah lelaki Yahudi yang pertama aku saksikan disalib di dalam sejarah Islam. Dikeluarkan juga oleh At-Tabrani dari Auf bin Malik radhiyallahu dengan ringkas dan perawi-perawinya adalah sahih. Dikeluarkan oleh Ibnu Muddah dan Abu Nuaim dari Abdul Malik bin Ya'la Al-Laiti bahawa Abu Bakar bin Sidda Al-Laiti radhiyallahu merupakan orang yang pernah berkhidmat untuk Rasulullah SAW dan ketika itu ia masih kecil. Setelah balik, ia datang menemui Rasulullah SAW dan berkata, ya Rasulullah, ketika aku masih kecil, aku sering masuk ke dalam rumahmu dan kini aku telah mencapai baghlih. Rasulullah SAW pun bersabda, ya Allah, ia telah berkata benar dan karuniakanlah kejayaan kepadanya. Pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu, seorang Yahudi telah dibunuh. Pembunuhan itu telah menyebabkan kemarahan Umar radhiyallahu. Ia pun menaiki mimbar dan berkhutbah, apakah selepas Allah melantikku sebagai khalifah akan terjadi pertumpahan darah seperti ini? Aku menyebut nama Allah, hendaklah seseorang yang mengetahui perkara ini memberitahukanku mengenainya. Maka Abu Bakar bin Siddah pun bangun dan berkata, aku yang telah membunuhnya. Umar berkata, Allahu Akbar, engkaukah yang telah menumpahkan darahnya? Maka bawalah pembelaanmu itu untuk jalan keluar dari tuduhan ini. Abu Bakar bin Siddah pun berkata, si fulan telah keluar dalam satu guzwah dan menyuruhku supaya memperhatikan ahli keluarganya. Aku pun datang ke rumahnya dan mendapati lelaki Yahudi ini di sana dan dia berkata, dan asas keislamannya telah memalukan aku. Aku telah menghabiskan waktu malam bersama istrinya. Aku telah menghabiskan malam dengan tidur terlena di atas buah dadanya. Sedangkan di Aisyat sepanjang sore di atas kuda yang kurus, dia elus-eluslah sendi-sendi paha istri Asad setelah hangat persetubuhan. Umar pun membenarkan keterangan yang telah diberikan oleh Abu Bakar As-Sidda Al-Laiti radhiyallahu anhu dan membatalkan hukuman ke atasnya berkat doa Nabi SAW. Adapun doa Nabi SAW adalah sebagaimana di dalam riwayat di atas, wahai Allah, ia telah berkata benar dan karuniakanlah kejayaan kepadanya. Al-Kanz juga oleh Ibnu Abi Saibah dari As-Sayyidah Al-Hibah. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dan Al-Baihaqi dari Al-Qasim bin Abu Bazah bahawa seorang lelaki Muslim telah membunuh seorang lelaki ahli zimmah di Syam. Perkara itu dilaporkan kepada Abu Ubaidah bin Al-Jarrah radhiyallahu. Abu Ubaidah menulis surat kepada Umar radhiyallahu memberitahukan mengenai pembunuhan itu. Di dalam surat balasannya, Umar berkata, jika memang menjadi kebiasaan lelaki itu membunuh ahli zimmi, hendaklah ia dipancung. Tetapi sekiranya ia membunuhnya kerana kemarahannya, hendaklah ia membayar ganti rugi sebanyak 4,000 dirham kepada anggota keluarga lelaki itu. Dikeluarkan oleh Malik dari seorang lelaki penduduk Kufah bahawa Umar radhiyallahu telah menulis surat kepada Amir satu pasukan tentara yang telah dikirim olehnya bahawa telah sampai kepengetahuannya mengenai beberapa orang yang telah memburu seorang lelaki Arab Badui. Ketika si Arab Badui itu melarikan diri ke atas gunung, mereka pun mengepungnya. Mereka memberikan jaminan kepada lelaki itu bahawa ia tidak akan diapa-apakan
apabila turun dari gunung itu. Namun mereka membunuhnya juga setelah lelaki itu yakin dengan jaminan mereka. Dalam surat itu Umar radhiyallahu anhu berkata, "Aku bersumpah demi Dia yang memegang nyawaku, jika sampai ke pengetahuanku bahawa seseorang melakukan yang demikian itu, pasti aku akan memancung lehernya." Di dalam riwayat Ibnu Sa'id dan Al-Laqai dari Abu Salmah radhiyallahu anhu katanya, "Demi Dia yang memegang nyawaku, jika seseorang dari kamu menunjukkan jarinya ke langit bersumpah demi Allah untuk memanggil seorang musyrik dengan memberikan jaminan keselamatan kepada lelaki itu, namun ketika lelaki itu keluar dari tempat persembunyiannya, ia tetap membunuhnya, maka aku pasti akan membunuh lelaki muslim itu." Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, "Kami mengepung Tustar, Harmuzan turun dari kubunya atas perintah Umar radhiyallahu anhu. Harmuzan turun dari kudanya atas perintah Umar radhiyallahu anhu, maka aku pun membawanya ke hadapan Umar radhiyallahu anhu. Setelah kami sampai di hadapannya, Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, "Berkatalah." Harmuzan pun bertanya kepada Umar, "Apakah yang harus aku katakan?" Perkataan